Mission complete. For a treat. Yeah, come on. Can we can win? Nice. Can you skiggy? Ah! Whoa! Finally, man! I got it! Woohoo! Oh, 1-7-1-2. Yeah, we did it! Finally, gang, we did it! That's what I did, I know. Get on, get on, get on, get on. Shit! Tak payah bodoh rahsia. Dah tiga orang. Tiga orang. Habis yang ni. Bal belakang kau, Bal. Jangan, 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 jangan. Nice. Datang kau sini, datang kau sini. Saya setekan. Setekan. Kau tu datang aku. Mana sini orang tu? Sini, sini. Ah, ngam. Kantoi. Nampak tu kau punya ni. Heal dulu, tak apa-apa. Tengah-tengah adu. Asal kau heal kat situ, siapa bodoh siapa. Oh, dah lambatkan aku. Bijak-bijak. Tengah kau apa? Kau tak dapat. Kasha-sha. Alamak! Oh, tapi tak boleh kat. Aku mati. Bodoh ni. Aku tak lakar kan. Lalu. Thank you.
Aquí, ahí me ayuda. Lulu. ¿Lo rasgué yo? No, puede ser. Yo le doy al escuadro. Uy, está loco, loco. Está la batida, tío. La batida. Está la batida. Está bien. Y la rea. Y el ron en Kaku, vaya, el ron en Kaku, el ron en Kaku, el ron en Kaku. Matías, tú. Fuck you. Aquí. ¿Has sido el tío Gangli? ¿Y me han dejado todo gana? ¿Cuándo cuningue? De la arriba de dios gang. ¿Tú lo tienes? Sí. Gol, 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 ya, aku push him. Take a deep breath. Placing gas trap. Close, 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 close. My vision is clear. My vision is clear. Adon, aku. Nice. Abing, abing, abing. Finish it, lah. Yedah, ha. Dah tu sih, apa kita nampak? Shit. Sebab aku nampak, sial. Jangan nak rembat kau. Habis sniper dia tu. Itu tu. Kau bawah, kau bawah, kau bawah. Dia kat bawah tu. Kau pintu. Kau nampak ah, hari ni mana nampak je. I still see it. Time tu lah kena buka ni. Rakang tu. Tu biar tu, biar biar biar. Dah tu, dia tu, dia tu. Dia dekat awal, dia dekat awal. Kau banding. Eh, dia, dia, dia. Sini dekat aku, sini dekat aku. Dia dah terperangkap lah. Dia dah terperangkap apa? Berhenti, berhenti, berhenti. Tak payah heal sekarang. No, fuck, Razi. Reloading. Just giving my shield a recharge. Gas trap deployed. Baik, baik, kid. Oh, itu pecah macam ada orang tu. Tak, aku tembak. Kenapa dia tak boleh? Wow, satu itu. Biar, biar, biar. Itu biar, yang ada baring ke biar? Gila pula.
champions. Aku main MVP ya. Camping. Baik saya menang. Camping of the year. Tapi damage pun banyak. What the fuck. Nice.